sekarang. Tanya lagi. Ada tanda ke tidak sampai ke mana? Baba, yang ke-12. Yang ke-12, basar artinya pelihat. Ya. Yang ke-12 basar. Artinya pelihat. Pelihat Allah Ta'ala. Iaitu sifat yang sedia adanya pada zat Allah, pada zatnya. Yang dengan dia sedia melihat tiap-tiap barang yang sedia adanya. Dan dengan dia baru nampak baginya tiap-tiap barang yang baru adanya. Dan nampak dan nyata dua macam itu baginya Ta'ala dengan dia. Itulah dikatakan ta'alluq inkishaf. Bagi ini sifat dengan maujudat sebagai ta'alluq tanjizi yang diisyarat kepadanya dengan kata hamba pada ketika adanya, sama ada maujud itu qadim atau hadis, maka putus ta'alluq dengan hilang ada mumkinat. Sama ada maujud itu zat dan sifat-sifat ma'ani yang maujudah pada kharij. Yang ke-12, sifat yang ke-12 ialah sifat basar. Artinya terjemuh daripada bahasa Arab kepada bahasa Melayu, pelihat. Pelihat tu pelihat siapa yang kita belajar sekarang? Pelihat Allah Ta'ala. Sifat pelihat bagi Allah Subhanahu Ta'ala. Jadi maknanya yang ke-12 sekarangnya kita belajar sifat pelihat bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Iaitu sifat yang sedia. Iaitu basar, artinya pelihat. Sifat yang sedia adanya. Suatu sifat, suatu jenis sifat. Basar artinya dikatakan bahasa Melayu pelihat itu adalah satu jenis sifat. Satu bagai sifat yang sedia adanya. Maknanya bukan ada permulaan. Adanya pada zatnya, zat Allah Ta'ala. Sebab zat Allah Ta'ala sedia bersifat dengan dia, dia ada sedialah pada zat Allah Ta'ala. Yang dengan dia sedia melihat. Yang dengan dia dengan sifat tadi. Yang dengan dia dengan sifat sifat yang katanya basar, yang katanya sifat pelihat itu sedia kala lagi dah. Melihat sedia melihat oleh Allah. Melihatkan melihat oleh Allah akan tiap-tiap barang yang sedia adanya. Sedia kala lagi dah Allah Ta'ala melihat. Tapi kalau kata sedia kala lagi dah dia melihat akan apa yang kata lihat sedia kala tu? Tiap-tiap barang yang sedia adanya. Melihat akan tiap-tiap perkara yang sedia adanya ada barang.
Kemudian apa yang dikehendaki dengan kata barang yang sedia adanya tu ialah zatnya dan sifat ma'aninya. Zat Allah dan sifat ma'ani Allah. Sebab hadis katanya kana Allah wa lam yakun syai'un ma'ahu. Jadi kita ulang masalahnya sifat basar. Sifat basar ini ialah suatu sifat yang bertakluk. Kemudian takluk dianya ialah takluk inkishaf seperti lagi akan datang disebut. Kemudian juga takluk dianya takluk dengan segala benda yang ada. Takluk dengan segala benda yang ada pada kharij. Benda yang maujudah pada kharij. Benda yang ada. Kemudian kita ingat balik bahawasanya benda yang ada kalanya qadim, ada kalanya baharu. Benda-benda yang ada ini ada kalanya qadim, ada kalanya baharu. Benda yang ada itu ada kalanya yang qadim, ada kalanya yang baharu. Maka sifat basar ta'alluq dianya ta'alluq dengan sekalian benda yang ada. Maknanya benda yang ada itu ada kalanya baharu, ada kalanya qadim. Jadi apabila kata Allah Ta'ala bersifat dengan sifat basar, maka dia katanya yang dengan dia melihatkan. Jadi sifat pelihat. Atau zat Allah bersifat dengan sifat pelihat. Apabila bersifat dengan sifat pelihat inilah Allah Ta'ala nampak, Allah Ta'ala melihat akan segala benda yang ada, segala benda yang maujudat. Maka benda yang maujudat itu ada kalanya sedia, ada kalanya baharu. Maka apabila kita tilik kepada benda yang maujudat itu ada kalanya baharu, ada kalanya qadim, maka tilik kepada di situ, maka mestilah apabila kita tilik kepada katanya Allah melihatkan zat dia zat yang qadim. Zat tu zat yang zat dia memanglah ada. Lagi pulanya sifat daripada segala sifat Allah, sifat yang ada tu ialah sifat ma'ani sahaja. Maka sifat ma'ani terdiri daripada basar sendiri dan kudrat iradat sampai sifat kalam itu adalah sifat ma'ani, adalah sifat yang ada pada kharij. Lagi pula sedia. Maka dengan sebab di situlah katanya Allah Ta'ala sedia kala lagi dia melihat akan zat dia dan melihat akan sifat ma'aninya. Sebab kalau kita tanya Allah bersifat dengan sifat kalam, dengan sifat pelihat tu dah bersifat sedia kala. Zat dia pun ada sedia kala, sifat ma'ani dia pun ada sedia kala juga. Kalau begitu mana dia melihatkan zat dia, melihatkan sifat ma'ani sedia kala. Mestilah begitu. Itulah maksud katanya dengan dia sedia melihat. Sedia kala lagi dah Allah Ta'ala melihat, nampak akan tiap-tiap barang yang sedia. Maka barang yang sedia tu zat dia dan sifat ma'ani dia. Itu masalah katanya benda yang ada yang qadim. Maka sedia kala Allah Ta'ala lihatkan perkara yang qadim, yang sedia. Kemudian pula nisbah bagi kita yang baharu, benda yang ada yang baharu ini kita nak kata sedia Allah Ta'ala melihat. Nampak? Tak boleh lah. Sebab belum pada ni kita belum ada. Jadi mana kita belum ada, mana kita tidak ada lagi. Belum pada kita nak ada sekarang. Maka Allah Ta'ala melihat akan benda yang ada. Kalau tak ada, dia tak lihat lah. Sebab lihat akan benda yang ada. Kalau tak ada, tak lihat lah. Maka nisbah bagi benda yang baru
ada permulaan bagi ada, benda baru, benda yang ada permulaan bagi adanya, maka kalau tilik kepada kita ini, bila Allah Ta'ala tengok kepada kita, nampak kitanya, sakat mulai kita ada ni lah. Begitu, nak kata sedia kala Allah Ta'ala melihatkan kita, tak boleh. Sebab kita bukan ada sedia lagi. Jadi maknanya apabila katanya Allah Ta'ala lihatkan kita bila? Baru saja. Baru tu bila? Sakat mulai ada kita. Kalau tanya Allah Ta'ala nampak langit tu bila? Nak kata sedia, boleh ke tidak? Tak boleh sebab langit bukan ada sedia. Maka mesti kena jawab, sakat mulai ada langit, sakat tu Allah Ta'ala mulai nampakkan langit. Sebab katakan, lihat akan yang ada. Kalau begitu langit bukan ada sedia kala. Sakat mulai ada, mulailah lihat. Mulailah nampak. Sebab tu dia katanya, dan dengan dia atas pada dengan yang dengan dia pada kata yang dengan dia sedia. Dan dengan dia dengan sifat ini juga baru nampak. Bukan sedia nampak. Baru melihat. Baginya dengan dia baru nampak, baginya, bagi Allah, bagi zat Allah, tiap-tiap barang yang ada, yang baru adanya. Tiap-tiap barang yang baru adanya. Benda ni baru ada, barulah. Nampak dia tu. Jadi begitulah. Tilik kepada apa dia? Benda yang ada, setiap-tiap benda yang ada itu setiap-tiap benda yang ada, benda yang ada itu ada dua bahagian. Yang sedia, yang baru. Maka kalau yang ada itu yang sedia, maka sedia Allah Ta'ala melihat. Kalau benda itu baru ada, maka barulah Allah Ta'ala melihat. Dia baru nampak. Jadi mulai sakat benda itu yang baru itu mulai ada, sakat itulah mulai lihatnya, mulai nampaknya. Belum pada tu dia tidak ada, dia kosong. Macam mana nak nampak benda kosong? Benda tidak ada. Begitulah. Jadi tilik kepada benda yang ada. Ada tu ada qadim ke, ada sedia ke, ada baru. Tilik kepada di situlah. Kalau sedia, sedia melihat. Kalau baru, baru melihat. Dan nampak dan nyata. Dan nampak dan nyata dua macam itu. Dan nampak dan nyata dua macam itu, dua bagai itu. Mana dia dua bagai? Dua macam itu mana dia? Satunya tiap-tiap barang yang sedia adanya. Itu satu. Yang keduanya tiap-tiap barang yang baru adanya. Dua-dua macam itu. Dan nampak dan nyata. Nampak, nyata maksudnya sama. Nampak oleh Allah Ta'ala. Nampak oleh Allah Ta'ala. Nyata bagi zat Allah Ta'ala. Nyata oleh Allah Ta'ala. Dua macam. Dua macam itu. Mana nampakkan tiap-tiap barang yang sedia. Nampakkan tiap-tiap barang yang baru adanya. Nampak nyata tu bagi zat Allah Ta'ala. Dengan dia, dengan sifat pelihat. Dengan dia, dengan sifat pelihat. Itulah, nampak itulah, nyata itulah dikatakan, ini dipanggil dalam istilah kitanya. Dikatakan, yani dipanggilkan pada istilah kita, ta'alluq inkishaf. Ta'alluq inkishaf. Bagi ini sifat. Dengan maujudat. Ta'alluq dikatakan dipanggil ta'alluq inkishaf. Bagi ini sifat pelihat, sifat basar.
Ta'alluq tu ta'alluq dengan maujudat, dengan segala benda yang ada. Yang sedia adanya, yang baru adanya. Jadi itulah yang kita panggil kata ta'alluq bagi sifat basar, nampak. Melihat, apabila lihat dia nampak, nampak itulah dikatakan ta'alluq. Inkishaf. Inkishaf tu mana nyata. Inkishaf tu mana nyata. Dia kita kena ingat balik makna ta'alluq. Dia sifat basar. Sifat pelihat. Bertugas dianya apa? Kalau di kita ni, sifat pelihat yang ada di mata kitanya, apa dia? Melihat. Tengok. Kalau kita pejam mata. Kalau kita pejam mata, maka kita tak nampak, kan? Kalau kita pejam mata, maka kita tak nampak. Kenapa tak nampak? Jadi, apabila kita tidur, maka kita tak nampak juga dengan mata kita. Hanya nampak dalam mimpi ni pula. Maka, jadi apabila kita buka mata kita, sifat pelihat yang ada kat mata kita tu melihatkan benda-benda. Maka melihatkan benda-benda yang ada tu lah dikatakan ta'alluq. Bertugas dia tu lah. Bertugas dia. Kalau kita tutup mata, kita pejam mata, kita tutup mata, maka mata kita tak bertugas. Tidak melihat benda itu, tidak melihat benda ini, mana ketika itu tidak bertakluk. Sebab kita ada rehat. Ada rehat juga mata kita ketika kita pejam, ketika kita ditutupkan mata, ketika kita tidur, maka mata kita terpejam. Apabila terpejam, kita tidak melihat akan apa-apa benda. Maka itu tidak melihat, maknanya tidak bertakluklah mata kita, pelihat kita pada masa itu. Tetapi apabila kita buka mata kita, maka kita nampak benda itu, nampak benda ini. Tengok benda itu, tengok benda ini. Itu dikatakan ta'alluq oleh sifat basar. Mana bertugas oleh sifat basar, sifat pelihat kita. Itu dikatakan ta'alluq. Kemudian apabila mata kita bertakluk, tengok kepada benda itu, nampak. Apabila nampak gambaran benda itu, itulah katanya nyata, inkishaf. Itulah dikatakan nyata, itu dikatakan inkishaf. Dia ada juga kalau nisbah bagi kita ini, tak dah ta'aluk, tetapi tak inkishaf, tak nyata, ada juga. Tengok waktu gelap, kita dah buka mata kita, cumanya tidak ada cahaya, tidak ada lampu, waktu malam, maka tanya, dah tengok ke tidak? Jawabnya, dah tengok, dah pandang, itu dah bertakluk. Tetapi dengan sebab gelap, tak nyata benda yang kita nak tengok itu. Maka tidak inkishaf bagi kita. Tetapi kalau kita tutup mata, kalau kita pejam mata, kalau kita tutup mata, maknanya mata kita, pelihatan mata kita tidak bertakluk, tidak bekerja, tidak bertugas. Faham gitu? Itu kalau kita nak bagi gambaran takluk inkishaf, nak bagi gambaran di situ dulu. Kalau kita pejam mata, yang tak ada di situ tidak bertakluk. Apabila tidak bertakluk, macam mana nak nyata? Begitu. Kemudian apabila kita buka mata kita, pandang kepada benda itu, pandang kepada benda ini, maka memandang kepada benda itu, memandang kepada benda ini, tengok kepada benda itu, benda ini, dikatakan bertakluk, bertugas. Tapi apabila kita pandang, nyata ke tidak, benda yang kita pandang,
Tengok gelap ke cerah. Kalau kita ni. Gelap ke cerah, jauh ke dekat. Jauh ke dekat. Maka nyata tak nyata di situlah pula. Kalau gelap, tidak nyata. Walaupun di depan mata. Lagi pulanya, kalau jauh, walaupun cerah, tak nyata juga. Tengok kalau kita naik kapal terbang, apabila kita naik kapal terbang tinggi naiknya, cuba kita tengok, cuba kita pandang tengok ke Mekah, nampak ke tidak Kaabah? Walaupun awan tidak ada, tapi tak nampak. Dah memandang ke jihad Kaabah tu, tetapi tak nampak. Sebab apa? Sebab jauh. Maknanya tak nyata diri Kaabah. Sebab jauh. Nak nyatanya, kena masuk dekat. Begitulah. Tetapi apabila kita buka mata kita, kita memandang benda tu dekat, lagi pulanya dalam cahaya, maka kita akan nyatalah gambaran benda itu kepada kita. Jadi ta'alluq inkishaf. Itu nisbah bagi kita. Itu nisbah bagi kitanya. Maka kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala pula. Jadi setiap-tiap benda yang ada, Allah Taala nampak kesemuanya. Setiap-tiap benda yang ada, Allah Taala nampak kesemuanya. Nampak itulah kata inkishaf, nampak itulah kata nyata. Kalau tak nampak, tak nyata. Nyata tu bahasa Arab kata inkishaf. Itulah. Kemudian apabila ada sifat pelihat, mestilah dia melihat. Kan? Mestilah dia melihat. Maka melihat itulah dikatakan apa dia? Ta'alluq, bertugas. Kemudian tanya, Allah Ta'ala melihat akan apa? Akan benda yang ada. Segala benda yang ada pada kharij. Benda yang ada pada kharij itu sebagaimana maklum ialah benda yang dapat dengan pencederaan yang 5. Maka soal di situ pula, benda yang maujudat ada 2 bahagian. Yang sedia, yang baru. Maka kalau yang sedia adanya, maka sedialah Allah Ta'ala melihat akan benda yang sedia. Maka kalau benda itu baru, sama tara nak ada, tak melihat lagi lah. Sama tara benda baru nak ada, makna ketika itu benda baru yang tak ada lagi itu tak melihat sebab benda tak ada benda lagi. Apabila benda baru itu mulai ada, maka mulai nampak, mulai melihat. Begitulah. Tengok. Dia katanya dan apa dia? Dan kita ulang balik, dan nampak dan nyata dua-dua macam itu baginya, bagi Allah Ta'ala, dengan dia, dengan sifat tadi, sifat basar, sifat pelihat tadi, itulah dikatakan, dipanggil pada istilah ta'alluq inkishaf. Bagi ini sifat sifat siapa? Sifat basar, sifat pelihat. Ta'alluq tu, jadi tengok ta'alluq tu, ta'alluq sifat basar kita panggil tengok. Kita panggil melihat, kan? Kalau ta'alluq sifat sama' kita panggil mendengar. Begitulah. Tengok, dia tengok benda-benda. Kalau alat-alat, kalau pisau dia bertakluk, kita panggil apa dia pisau? Memotong. Begitu tak? Memotong takluk dianya. Pijaan dianya, memotong. Tapi kalau kita katanya apa dia lagi, nak alat-alat, kalau apa lagi, katalah tak ingat nak sebut. Jadi kembali kepada di sini, sebagai ta'alluq tanjizi. Sebagai ta'alluq tanjizi, mana lulus. Sebagai ta'alluq tanjizi. Jadi maknanya Allah Ta'ala melihat akan benda yang barang yang sedia, ta'alluq tanjizi. Allah Ta'ala nampakkan benda yang baru, mulai sakat benda baru itu ada, dikatakan ta'alluq tanjizi. Tetapi
Qadim, tanjizi itu tanjizi qadim ke tanjizi baru, tanjizi hadis. Soal di situ pula. Ta'alluq tu ta'alluq tanjizi lah, lulus. Ta'alluq tu ta'alluq tanjizi, lulus, nampak, lulus, melihat. Kemudian tanjizi tu qadim ke baru. Maka jawabnya tilik kepada benda yang Allah Ta'ala melihat. Kalau benda itu benda yang sedia, seperti zat dia dan sifat-sifat ma'ani dia, maka kita katanya Allah Ta'ala melihatkan zat dia, ta'alluq oleh sifat basar dengan zat dia dan dengan sifat ma'ani dia tu sebagai ta'alluq tanjizi yang qadim. Sebab sedia kala Allah Ta'ala nampak dan memandangkan dan melihatkan zatnya dan sifat-sifatnya. Itu ta'alluq tanjizi qadim, nisbah bagi zat dia dan sifat dia. Tetapi nisbah kepada adu dengan tilik kepada benda yang baru pula nak kata qadim ke? Tak boleh lah sebab kita ni bukan qadim. Maka baru saja Allah Ta'ala nampakkan kita bila sakat mulai ada kita. Kalau begitu nisbah bagi kita baru ni dikatakan tanjizi hadis. Tanjizi hadis, baru nampak, belum pada ada tak nampak. Memanglah nak nampak macam mana, bukan dia tak ada lagi. Tapi dalam kesediaan tu adalah. Jadi pendekatannya nisbah bagi kita yang baru ini kita katanya kalau tanjizi hadis. Tapi boleh juga kita nak kata suluhi qadim, patut dan padan bagi Allah Ta'ala melihatkan benda baru. Sebab sama antara benda yang baru itu dalam kesediaan untuk nak melihat, sekiranya kalau ada, mulailah nampak. Mulailah lihat. Begitulah. Yang diisyarat. Ta'alluq tanjizi ini yang diisyarat kepadanya, kepada ta'alluq tanjizi dengan kata hamba pada ketika adanya. Jadi perkataan dia kepada ketika ada itulah, itu nak isyarat kepada ta'alluq tanjizi. Pada ketika adanya. Jadi tengok tu bila sakat ada. Gitu. Pada ketika ada, pada masa ada. Lihat akan benda maujudat tu bila sakat ada, ketika ada. Maka zat dia ada bila? Sedia kala. Pada sebenarnya tak boleh kata bila. Tapi begitulah bahasa cakap. Zat dia sedia, maka sedia melihat. Yang baru ada, maka barulah melihat. Begitulah. Jadi terkait dengan apa? Asal ke ada. Nampak? Asalkan benda itu ada. Cumanya benda yang ada tu ada kalanya qadim, ada kalanya baru. Begitu ya lah. Sama ada maujud itu qadim atau hadis. Tak kira lah. Ada dia tu ada sedia, maka nampak sedia kala lagi. Kalau benda tu baru, maka baru nampak. Sakat mulai ada. Maka kalau kita tilik balik pula, Allah Ta'ala melihat akan zatnya. Allah Ta'ala melihat akan zatnya. Allah Ta'ala melihat akan benda yang baru. Tak sama pula. Macam mana? Sebab zat Allah Ta'ala, zat dia sedia. Bukan sekadar sedia, lagi pula kekal. Zat dia sedia adanya, lagi pula kekal adanya. Maka kalau begitu kita nak tanya, Allah Ta'ala melihatkan zatnya, adakah berputus-putus? Berhenti? Ada berhenti ke tidak Allah Ta'ala melihatkan zatnya? Jawabnya tak berputus-putus, tidak berhenti. Sebab zat dia ada semata-mata ada, bukan ada permulaan, bukan ada kesudahan. Kalau begitu maknanya Allah Ta'ala melihatkan zat dia tidak ada permulaan dan tidak ada kesudahan. Begitu. Tetapi kalau kita tilik kepada yang baru, yang ada yang baru ini,
Kalau tilik kepada permulaan, maka boleh kata baru lihat. Boleh kata begitulah. Baru lihat bila sakat mulai ada. Kemudian benda yang baru ini apabila ada permulaan, tentu sama sekali kena ada kesudahan. Setiap-tiap perkara yang ada permulaan, mesti ada kesudahan. Maka kalau kita tilik kepada di situ, maka benda yang baru ini sakat mulai ada, sakat itulah Allah Ta'ala mulai melihat. Maka benda baru ada dia akan hilang adanya. Akan putus adanya. Dia akan jadi tak ada pula. Maka apabila benda yang baru itu jadi tak ada, maka putuslah oleh lihat Allah Ta'ala kepada yang baru itu. Sebab ia kait dengan kata ketika ada. Bukan katanya dia benda ni dah tak ada, tapi Allah masih lihat lagi. Lihat apa benda? Dia tak macam nama. Nama ni tuan dia tak ada, ampunya nama tak ada pun boleh sebut lagi kan. Tengok orang-orang yang mati dulu, nenek saya, ada boleh sebut. Walaupun dia dah tak ada, tapi boleh sebut. Adapun masalah lihat ni syarat kena ada. Kan? Kalau tak ada, tak nampak lah. Adapun nama lah, kira pula nama kalau tuan tak ada pun boleh. Boleh nak sebut. Begitulah. Maka dia katanya, maka putus ta'alluq. Mana berhenti. Mana tak melihat dah lah. Sebab ta'alluq sifat basar kita panggil apa? Melihat. Ta'alluq oleh sifat basar kita panggil kata melihat. Tengok. Katalah lebih kurang. Maka putus ta'alluq. Mana berhenti. Berhenti lihat. Tak dah tak nampak. Maka putus ta'alluq dengan hilang ada mungkinat. Memanglah benar mungkin dia terima hilang. Adapun Allah benar wajib tak terima hilang kan. Maka putus nampak dengan hilang mungkinat. Itu yang kata tadi, apabila kita jadi tak ada, maka berhentilah nampaknya. Maka berhentilah nampak Allah Ta'ala kepada kita. Sebab terkait dengan kata selama mana benda itu ada. Nampaklah. Apabila benda itu tak ada, tak nampaklah benda itu. Begitulah. Tengok. Langit sekarang ada, maka sekarang Allah Ta'ala lihat. Apabila akhirat nanti Allah Ta'ala melipatkan langit, Allah Ta'ala melenyapkan langit. Maka apabila tak ada langit, Allah pun tak nampaklah langit. Begitulah. Bukan, jangan kata kalau tak nampak langit, maka jadi kekurangan. Itu bukan dia. Sebabnya tak nampak yang jadi kekurangan. Tak nampak benda yang ada. Kan? Tak nampak benda yang ada. Maka kalau tak nampak benda yang tak ada, itulah yang betulnya. Itulah yang betulnya. Macam kita cakap, saya minum air tapi tak kenyang. Jawab betul. Saya minum air tapi tak kenyang. Betul. Saya makan nasi tapi tak puas daga. Betul. Kan? Betul lah cakap itu. Saya minum air dah banyak tapi tak kenyang. Saya dah makan nasi banyak tapi tak puas daga. Itu yang betul. Sebab nak puas daga kena minum air. Nak kenyang kena makan makanan. Begitu. Jadi yang salahnya, yang salah adatnya apa dia? Saya makan dah banyak tapi tak kenyang. Itu kalau cerita orang tak nak percaya. Saya minum dah banyak tapi tak hilang daga. Itu tak betulnya. Dengan adat. Tapi kalau katanya, kalau kita katanya makan dah banyak tapi tak hilang daga, memanglah nak hilang daga dia kena minuman. Begitulah. Jadi nak tengok itu, lihat itu benda yang ada. Kalau tak ada, tak melihat. Apabila tak melihat, tak nampak. Nak melihat akan benda apa? Benda yang ada. Begitu.
Kalau benda tak ada, tak melihat. Apabila tak melihat, tak nampak. Tak nampak benda yang tak ada, bukan arti katanya buta. Begitu. Jadi maknanya tu, mana katanya putus ta'alluq dengan hilang, dengan sebab hilang ada. Maknanya jadi tak ada lah, hilang ada tu jadi tak ada, benda-benda mungkinat. Memanglah. Sebab terkait dengan kata ada. Apabila tak ada, tak melihat, tak tampaklah, putus melihat. Putus ta'alluq. Itu putus ta'alluq. Putus ta'alluq. Bukan hilang sifat. Seperti dia putus ta'alluq. Seperti kita katanya orang bekerja dengan kerajaan tu, apabila sampai umur 60, pecen. Maka pecen tu maknanya diberhentikan kerjaan dia, bukan habis kepandaian dia. Kepandaian dia masih banyak, tak hilang-hilang pun, tetapi habis masa bekerja. Begitu ya. Tapi kepandaian ada ke tidak? Ada. Kebolehan ilmu dia, pengalaman dia masih banyak. Tak hilang-hilang pun, tetapi habis masa bekerja. Begitu ya lah. Bukan kata umur 50, umur 60 pecin sebab hilang pengetahuan dia. Kepandaian kerjaan dia tu habis. Bukannya begitu. Sifat basar ada ke tidak? Ada. Tapi benda mungkin dah tak ada. Begitu. Kalau katanya buta tu tak ada sifat basar, kita kena faham begitu. Sebab tu bisu dengan tak bercakap tu lain kan. Bisu tu makna apa dia? Bisu tu makna tak ada sifat perkata. Kalau tak bercakap, belum tentu tak ada sifat bisu kan. Sebab kita tengok, kalau kita duduk seorang-seorang kita, berarti apa dia? Putus bercakap. Putus bercakap. Sebab tidak ada orang yang kita hendak bercakap. Bukan arti kata kita hilang sifat perkata jadi bisu, bukan. Maka demikianlah, apabila benda mungkin, suatu benda mungkin itu tak ada, hilang ada, jadi tak ada, sampai masa tak ada, maka putus ta'alluq. Jadi maknanya sifat basar tak ta'alluq dengan benda yang itu. Tengok kita katanya, contohnya binatang-binatang, hayawan-hayawan yang kita bela belum pada ni, maka kita dah sembelih makan, dah lama kita sembelih makan dia, maka ketika binatang itu, hayawan yang kita bela tu masih ada kat tepi rumah kitanya, ketika tu Allah Ta'ala terus ta'alluq kan. Tetapi apabila binatang tu dah hilang, ada, dah tak ada, maka putus ta'alluq dengan benda itu lah. Bukan arti katanya tak ada sifat basar. Begitu. Nak bandingnya ketika kita duduk seorang-seorang tu, berhentilah kita cakap kan. Kalau cakap itu orang kata gila pula. Ketika kita duduk seorang-seorang, tidak ada orang yang nak bersimbang dengan kita tu, kita berhenti cakap. Berhenti cakap. Bukan hilang sifat bisu. Bukan hilang sifat perkata. Berhenti cakap. Begitulah. Maka putus ta'alluq. Putus ta'alluq. Berhenti ta'alluq. Sifat basar tu masih ada. Dengan hilang, dengan sebab hilang ada. Hilang ada maknanya tak ada lah. Jadi tak ada. Hilang ada mungkinat. Habis di situ. Kembali pada asal masalah kita pula, dia katanya dan sama ada maujud itu zat dan sifat-sifat. Jadi katanya sifat basar ini dia bertakluk dengan segala benda yang maujud dan benda yang ada kan. Maka benda yang ada ni bukan mesti zat saja. Sifat setengah daripada bagai sifat pun ada juga. Apa dia? Sifat ma'ani. Patut zat ada kala zat tu qadim baru. Sifat pun ada kala sifat yang baru, sifat yang qadim. Tengok. Sebab tu dia kata sama ada yang maujud, benda yang ada itu zat. Zat Allah, zat kita baru ini. Begitu. Dan sifat-sifat, sifat yang jenis ada. Kena atas siapa? Kena atas siapa?
Sifat yang ada ialah sifat ma'ani saja, kan? Adapun sifat lain bukan sifat yang ada, hanya sungguh saja. Wujud sungguh, qidam baka sungguh, kaunuhu qadiran sungguh, tapi kudrat ada, iradat ada. Tak kira kudrat itu kudrat iradat, sifat ma'ani itu sifat ma'ani bagi zat yang qadim, maka qadim. Sifat ma'ani bagi yang baru, maka baru. Tengok seperti sifat yang ada pada air laut ialah masin ada. Sama ada maujud itu zat-zat dan sifat-sifat ma'ani yang maujudah. Yang maujudah tu sifat li bayanil waqi'. Memanglah sifat ma'ani ada yang maujudah. Begitulah. Maujudah pada kharij. Sebab kita maklum nak panggil kata ada, nak panggil kata wujudi, nak panggil kata maujud, syaratnya benda itu sabit pada kharij. Nak tahu sabit pada kharij ialah setiap perkara yang kita boleh dapat dengan pencederaan yang lima. Begitu. Begitulah. Jadi pendekatannya sifat basar bertakluk dengan benda yang ada. Sama ada benda yang ada itu kena atas zat. Zat tu pula zat yang baru, zat yang qadim. Sama saja benda yang baru itu kena atas sifat yang ada. Lepas tu sifat yang ada tu kena atas sifat ma'ani yang qadim ke, kena atas sifat ma'ani bagi zat Allah. Dan sifat ma'ani yang baru ialah sifat ma'ani bagi makhluk-makhluk ini. Yang mana setengah daripada sifat ma'ani itu apa dia? Masin, pada garam dan sebagainya. Itu ada. Maka asal keada Allah Ta'ala melihat kesemuanya. Tetapi kalau sedia kekal, maka sedia Allah Ta'ala melihat, sentiasa melihat, tidak berputus-putus. Maka benda yang baru ada permulaan, maka ada permulaan melihat. Ada kesudahan, maka putus juga melihat akan benda yang hilang adanya. Itulah huraian tentang sifat basar bagi zat Allah Ta'ala. Maka dia katanya mustahil lawannya iaitu buta. Maka kita untuk hari ini kita akhir di situ. InsyaAllah kita sambung pada kata dan mustahil lawannya. Wallahu a'lam, alhamdulillahi rabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina futuhal arifin wa nawwir qulubana min nurikal karim waj'al amalana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma inna nasta'uduka ma qara'nahu wa ma hafadnahu wa ma sami'nahu faraddud alaina waftah tiyajina ilaihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih Bapa. Assalamualaikum. Terima kasih Baba. Jazakallah khairan jazak Baba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Baba. Alhamdulillah. Terima kasih Baba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.